aku panen ular. Deh, aku nak kau tu foto he mari sih. Yang lain kiri mana lagi? Boleh takut pun. Kalau kau takut, gimana kau takut tu sanggup tu ni? Hei, kuda tu putih saya mana? Kuda. Hei, kuda tu bangi dia. Hei, gendang. Hei, kami ini mobile tu lah. Kami ini kan? Kami ini mana ada lengan hati ya sih. Ekon gendali ke saya kau, logo saya ekon gendali amri kau. Hati ulas ni? Hati ulas itu, mah, sorokai di zapa loh ekon. Ya te ya di aman-aman dulu itu lah hati, ya te ya se. Kita hati ya se? Hati mood pasta hati ya se. Pasta hati ya se. Kita kuali. Kita logo saya kuali atau apa sih? Kalau, kami jitu hati apa nama kita dapat ya se itu potong hulat jitu hati ya se. Ya hati itu mana? Malah baik bahaya khususnya boleh, kami hendak kuri suara istana. Nah, kami itu apa jono je bond kami rescue team ani pula, itu gandhali amguri, raja itu ya bisa loh je bond kami rescue team ani jatuh hati itu sakit sah kuri bola ke, atau eh hati itu karena baki kita hati itu nuzulah hole dia. Asalnya kihui sah hati itu kihui. Hati itu mana kami hendak kuri suara, atau je sokuran ada ke boleh hendak kuri suara. Baki semua hati uti kalau mana rati mana kukuri kena ni sih na. Kita bohri bea sah. Bohri bea sah, aku bohri kon mana dangi thokan ni sih na kita. Kita mana pun ke na kita hati itu. Eh itu kun forest tu, apa nak kun forest? Mari tu. Udmai. Udmai pula. Eh terkait orang forest tu bond mihai kalu kahisan na baru. Ah, kalau tu dinor bahagut na, dinor bahagut ahi hati tu kediri loja bapar, kinto ahi ratiya ahi usorle na ahi, bate bate. Ida kia bandzona bapu ni bond bihago kia bandzona bapu. Ha, bond bihago itu ahi bandzona amzan hati tu hati kini mana rescue team mana pula, eh jitu hati mana itu khusyuk hoya sa hati tu rescue team mana pula, jadi khusyuk kori ba ya apa ulia ni bola. Kisah, ya hati itu pikul macam kita tahu. Hati, ada rasa tu. Hari hati tu, belum tahu. Amat apa dos kita atau macam tu. Mau pikul dorim bay? Mau pikul dorim. Tapi kita punya kunci pola tu. Nah, dorai man pahal tu. Dorai apa kentu? Dua hari. Inu dorai. Hai itu kentu. Hai itu nampak. Hai matang leh thakatu total. Ya koru tu. Hai lupa thakatu. Hai lupa thakatu. Koru